Masak apa? Ini kita nak masak ayam masak kicap. Okay, today we making chicken soya sauce. Eh, betul ke? Is that correct? Am I pronounce chicken soya sauce? Is that correct? Chicken kok hitam. Soya sauce lah, Jad. Soya sauce, right? Chicken rind. Huh? Yes. Okay. Boleh lah tu. Chicken soya sauce. Chicken soya sauce. Correct? Okay, today we are prepared for the chicken. So we take it about five drumstick chicken and have onion, and then we have ginger, and we have daun kari panggil apa daun kari? Ah, daun kari panggil apa? Daun kari panggil apa? Kari. Rice chicken in red, curry leaf. Okay, lepas tu kita ada, we have ada macam-macam semua lah. We have sajak pun dah blender dari chili. So hari ni kita nak masak ayam masak kicap. Sebab dah lama sangat tak makan ayam masak kicap. So saja nak tuang dulu chili ni kat dalam ni, sebab kita nak buat dia punya tu pedas sikit. Gitu. Kita tuangkan sikit chili ni kat dalam tu. Jangan banyak sangat. Okay dah. Lama tak masak. Sajak tadi kan bergigih pergi beli barang tau. Bergigih sajak beli barang. Punyalah nak masak ni. Sebab dah berjanji kan. Orang kata kalau tak, kita kalau dah janji dengan orang tu, kita kena tunaikan. Walaupun kita lambat, kita kena tunai juga. Kalau tak tunai tu rasa macam, macam mana ni? Macam tak best pula. Tu sajak kena tunaikan. Sebab dah janji dengan korang kan. Korang ni kalau tidak, selagi aku akan buat live, selagi tu korang cakap, Sajak kata nak ayam masak kicap. Sajak kata nak masak kicap. Sajak kata nak buat ayam masak kicap. Sajak kata nak buat ayam masak kicap. Dia akan cakap, dia akan ulang benda yang sama. Dia kata, Sajak kena ayam, Sajak banyak ayam masak kicap. Dia akan ulang sampailah aku buat, barulah dia diam. Dia nak tengok tu. So kita nak buat ayam masak kicap. Pertama sekali kita akan masakkan ayam dahulu. So let's kita masak ayam dahulu. Buka api, kita ambil kuali, kita masak ayam dulu. Ayam masak kicap. Okay. Ayam masak kicap. So saja nak masak nasi. Kita nak masak nasi. Beginilah kehidupan kita, sis. Mananya? Kat mana aku letak beras? Sekejap. Kat mana letaknya beras? Di manakah beras? Dah lupa dah kat mana beras kita. Oh, sini dia. Beras. Ya. Oh, my ayam sate kicap. Ha. Dah tak jumpa dah beras. Sejak pindah rumah ke? Sejak pindah rumah. Lama dah pindah. Dah sebulan dah. So, kita masak beras. Satu pot setengah cukup dah sebab kita makan seorang kan? Kita tak makan nasi sangat. Sajak ni, sajak beli beras. Satu kilo. Boleh tahan. Sebab jarang masak kan. 5 bulan. Satu kilo untuk 5 bulan. Kepada suami-suami yang nak memperisterikan saya, memang untung. Bahan dapur tak perlu banyak. Tak ada kutu kejap. Maaf ya sayang, dekat Australia ni tak ada kutu beras. Tak macam beras-beras kat Malaysia. Beras kat sini semuanya tak ada kutu. Kan? Kat Malaysia bukan sekadar ada kutu beras je. Main kutu lah, apalah semua ada. Kalau Malaysia bukan main kutu. Kat Malaysia bukan sekadar kutu beras je. Main kutu pun banyak. Sempat berkutu. Sajak pun sama. Sajak, saya pun sama je. Periuk tu panaskan. Dah buka dah. Kita nak masak nasi dulu. Kita masak nasi dulu. Lepas tu barulah kita buat yang lain. Turunlah bagi naik lebih sikit. Kita tengah nak masak ni, sis. So kita nak cerita lah pasal orang yang kata yang mulut daripada neraka ni. Sebab benda ni adalah benda yang kes yang sangat berat tau. Sebab it's a big deal It's a big deal. Oh, mak kau anjing. It's a big deal sebab bila you buat macam ni, ada orang yang tak tahan, ada orang yang tahan. Kalau orang yang gila macam Sajak ni, kan, yang jenis macam tak kisah korang cakap pun cakap lah kan.
Boleh lah, ada setengah orang dia very sensitive tau. Sampai korang dah bercakap pasal keluarga, pasal adik-beradik, ah tu dah tak boleh dah tu sayang. Ada setengah orang boleh terima, ada setengah orang tak boleh terima. Kita ni manusia biasa je, sama je. Kan, kuat tak kuat je. Yang tak kuat, punah lah. Ha, jangan macam tu. Korang dah macam membunuh orang ya. You kill the people. You kill the people feeling, okay? Sebab benda macam ni, benda ni adalah benda yang sangat sangat yang orang kata pagi tak patut lah, tak patut, tak patut jadi. Sangat tak patut jadi ya. So kita blenderkan. Kita letak cili tu sedikit, sedikit dengan bawang. Lepas tu kita blender sekali dengan halia. Potongkan halia. Halia. Supaya bila kita makan tu, dia akan membakarkan perut kita. Sambil tu dia akan mengentuk-ngentukkan kita punya ayam masak kicap kita. Sebab ayam masak kicap ni kalau kita makan, bukannya sekali tambah ya. Dua kali, tiga kali. So, pakai apple dah. Okey dah. Ah, cantiknya bawang dah masuk sekali kecap. Belum lagi. Kita pun nak masuk minyak. Kita baru nak masukkan minyak. Kita panaskan kuali. Masukkan minyak. Sebab kita nak goreng ayam ya. Okey, kita goreng ayam. Kita pakai minyak daripada Australia. Canola oil, great for all cooking. Australia ya, produk yang telah diiktirafkan daripada Australia. Botol, energy, lepas tu dia ada staff 4.5 bintang. Maknanya memang bagus lah. No color, flavor. Dia tak ada color, tak ada flavor. Memang original lah color dia ni. Ada ke minyak warna oranye? Selama saya hidup tak pernah dengar ada minyak warna oranye kan. Tak tahulah kalau ada minyak tu tambah flavor. Banyaknya pun saya cat. Support lah plum oil. Okey cat, hantar gambar di sepi cat. Ya saya cat kat sana pukul 8 lebih dah ke. Sini dah pukul 7, 7.5 minit. 7.5 minit. So kita nak masak lah. So orang-orang tu kata kalau ayam tu tak nak mengecik, dia mintakan ayam tu supaya letak garam sedikit. Maknanya tempat yang dalam kuali. Letak air. Betulkah? Orang kata ayam tu tak nak mengecik, letak apa tu, letak garam dalam kuali. Betul ke? Betul ke tak betul tu? Sajat pula pelampi. Masak apa tu? Sajat. Tak. Tetap elok. Pak baju tu jat saja. Orang kata tanya sajat berapa harga baju tu? Jat baju beli kat mana? RM139.90. RM139 saja. Baju ni orang bagi. Bila orang bagi kita kena hargai sayang. Orang bagi. Daripada Kelantan baju ni. Molek lah kalau buat begitu kan. Contohlah kalau dia lelaki kan, nampaklah susu tubuh tu gitu. Nampak susu. Nampak tak? Sebab dia pakai baju kain setting, nampak susu hand. Nampak tak susu? Nampak tak? Nampak tak susu hand? Nampak tak susu? Comel. Baju lawa. Susu. Nampak tak susu hand? Nampak tak susu? Susu nampak tak? Nampak berah je. Yelah bentuk lah. Lebih harga tag macam ada. Terlebih hargai sampai tag macam ada. Elok dah tu. Ya, kena hargai lah no. Orang hantar kan. Daripada Kelantan. Kubang Krian. Baju daripada pemborong Kubang Krian. Bagilah tag. Hello. Bagilah lebih sikit. Ni yang malas ni. Kubang Krian sempat mention ayam masak kicap kejap. Ya, ayam masak kicap. Sebab korang kena bagi, kena ni no. Korang kena tunjuk. Sebab Sajak masak ni sebab korang juga. Sebab Sajak dah berjanji kan. Bila dah berjanji. Tapi itulah sebelum Sajak masak tu kan. Kan Sajak tadi main phone tadi kan. Sebab tadi Sajak order barang. Sajak order barang daripada Mak Sajak. Tadi Sajak bayar duit rumah. Lepas tu settlekan bil api, bil air. Lepas tu settlekan hantar duit belanja dekat mak ayah. Lepas tu, Sajak order barang sebab sekarang ni barang dekat mana tu? Yang ubat Sajak selalu makan tu yang dekat Malaysia tu tengah murah. Dia tengah ada promo. Adik Sajak dah beritahu. Dia kata, Jak, ubat yang kau selalu makan tu ada promo sekarang. Dua botol, RM107 je.
Kau nak beli tak? Nak beli bagi duit. Adik kat macam tu biasalah. Adik beradik kan? Ingatkan dia nak belikan untuk kita dulu. Rupanya dia kata dia minta ni duit. Sajak pun bagilah, hantarlah duit. Ha. Sebab kotak satu botol tu 100. Sekarang ni harga dia dua botol 107. So yang okey tu, itu yang beli tu. Untuk dua botol 107. Ha, siapa tak nak? Siapa yang tak nak tu tak? Ya, ada tag lengan tu, Chai. Sajak order Euphora kat mana? Sajak rabun. ESW ke, Chai? Ah, ubat tu ESW. Sekarang promo. Tu yang sajak beli berapa tu? Sajak beli, sajak hantar 500. So 500 dapatlah sajak 10 botol. Okey lah kan. Murah lah. Sebab kat sajak ada lagi 3 botol lagi. Ni ha. Dekat sajak ni ada lagi. Eh, tengah berapa ni? Memang panji. Ha? Ini dah tak ada dah. Tak pas botol je. Sebotol je tinggalnya. Eh, tak boleh ni. Tiga. Botol je tinggal. Ya, ubat apa tu, Jad? Ubat untuk putih lah. Bukan untuk cerah. Untuk cerah. Dah saja beritahu kat you all. Dah saja makan prebiotik. Lepas tu, prebiotik ni, dia bukan untuk putih. Prebiotik ni, dia untuk reset badan kita. Dia macam detox. Faham tak? Dia macam detox. Tapi detox ni, dia macam detox satu badan ni. Macam dia betulkan sel kita untuk kita tidur. Badan kita. So, kita masuk ayam dulu eh. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa dalam dapur? Ni tahu kita. Oh, nak panggil? Ya. Ubat apa tu, Chat? Ubat tu kan tengah ada promo. Dia tak ada kaitan dengan Mak Sajat. Eh, apa? Tengah ada Sajat. Nak ambil ni. Sekarang kan hantar dia guna transfer wise je. Mudah. Cepat dia sampai. Dia kalau transfer wise tu, cepat. Hantar dia duit. Ha. Duit masuk. Dia esok belilah. Sekarang ni nak macam tu. Ubat apa yang udah macam nak berperang? Macam ni lah kakak. Nampak sangat Sajat dah lama tak masuk dapur. Ya, habislah baju tadi cantik. Taklah, insyaAllah. Haa, cantiknya, Jad. Cantik ubat tu, Jad. Tak bahaya ke ubat tu, Jad? Akak, tak ada apa yang bahaya, Kak. Sajak makan dah okey dah. Kita ni makan, bukannya makan yang obses. Kita makan ikut cara yang mereka telah bagi tahu. Makan tu nak makan apa. Sajak tak makan apa-apa lah. Sajak makan ubat tu, exercise, makan buah, makan apa. Akak, macam ni, Kak. Tak ada wanita yang cantik, minum air kosong. Letaklah siapa-siapa pun, tak ada wanita yang cantik, minum air kosong. Mengambil wuduk, tak ada. Wanita yang cantik adalah mereka spend diri mereka dengan benda-benda yang bagus. Kalau macam tu tak, akak bolehlah biar awak hidup. Tengok muka akak, lawa ke tak? Ha, cakap begitu. Tak bahaya ke boleh biar awak hidup? Eh, tak ada lah. Tak mati pun. Ha, wanita yang cantik adalah wanita yang spendkan dia pada diri dia. Ha, dari segi apa-apalah, tak kisahlah. Dia nak operate ke, dia nak makan apa ke, tu ke. Macam kat sini, kita Sajat tak ada tempat cocok-cocok dek. Ha, kalau ada drip tu memang aku nak buat drip. Senang. Tapi masalah kat sini tak ada tempat drip. Tak ada langsung. Sebab ni Australia, sayang. Ha, eh? Sini Australia. It's not legal if you want to get a drip injection for the whitening. It's not legal. Ha, okay? I repeat again. In Australia, it's not legal to take any supplement, especially drip, whitening. It's not legal in Australia. So for me, I would take the pill, and it's from Malaysia, and then I post put here sent to Australia, and I believe that supplement is nothing wrong because Australia is very strict. It's very strict. So I dah banyak kali dah masukkan apa tu ubat tu masuk, maksudnya supplement tu masuk ke Australia, tak pernah pun kena tahan. Mesti lepas. Bawa lah 10 botol ke, berapa botol ke, alhamdulillah lepas. Macam itulah, sayang. Kita nak cantik ni kenalah hargai diri kita. Nak cantik tak nak. Tak nak cantik pun tak apa. Kita nak cantik. Kita nak lawa. Nasi nak masak dah. Thank you.
Kita ayam masak, ayam masak, kicap. Ya, Chad. Tinggal di mana area ESW ke? Ya, betul. Saya ajak kongsi lah. Okay, please you all like tak banyak pun. Tak sampai pun 200,000. Okay, malas ni tau buat live tau. Sebab korang ni kadang tak bagi saya ajak live yang banyak-banyak live. Benci. Lepas tu minta saya ajak masak lah. Minta itulah, minta inilah. Macam-macam minta. Buanglah tek baju tu. Eh, sibuk je. Biarlah kita nak buang pun. Mau dah orang tahu harga baju kita ni berapa. Chad. Saya dah bagi like. Bagi like lebih sikit. Buang harga baju tag tu dulu. Okey, sekejap eh. Ada mesej. Saya kat pun ada je kat pun saja untuk duit-duit nak putih, nak kurus, nak collagen. Dekat Perth ada. Itu Perth. Kalau ada Perth kan, saya esok saya report. Bagi apa nama tempat tu saja nak report. Mari sini. Cepat. Saya dah tengok. Ada tak register? Saya call lah. Bagi service New South Wales. Hello. Ha. You cakap ada kan? Ha, bagilah. Berani bagilah. Berani bagilah. Cakap-cakap ni tak payah. Bagikan terus ni. Detail. Cepatlah bagi. Bagi detail. Cakap-cakap. Dia mampu dia cakap. Bagi detail semua. Tenang. Jangan buka mata telefon. Ya. Yeah. Legging kan? Siapa tercat rambut tu? Legging lah, Jad. Legging lah, Jad. You all kena keluar masuk balik. Keluar masuk balik. You all kena keluar. Baju tu dah kena basah air, Jad. Legging, Jad. Assalamualaikum. Okay. Tak cantik. Jad, cantiknya hari ni. Ayam. Saya cakap pasal apa ni? Cantik lah. Kata ni beli mana? Lebur ni. Light banyak. Bagi light banyak lebih sikit, please. Kita nak light banyak. Tengoklah prebiotik tu saja. Prebiotik yang ni, ha? Ni, sajak baru je beli, nampak? Penuh lagi. Baru je beli ni, sajak beli kat sini, nampak? Press line, ni tempat kerja sajak. Okay. Sajak beli. Oh ni, ya ini apa tu, sajak punya ubat ketiak. Oh ni spring roll. Oh tak ni di sisi lain. Kamu tak ada sisi kualiti. Ni dia. You all kena beli yang ni. Yang ni sangat bagus. Yang sajak beli ni adalah 96 billion. 96 billion. It's a very good. I tak tahu nak cakap macam mana. Tapi yang paling best yang I perasan, dia boleh membuatkan I rasa macam cepat. Kata apa tu? Macam kalau I nak tidur kan, terus tidur. Macam you all yang ada masalah, yang tidur pada waktu malam, terbangun waktu malam, berpeluh-peluh kat belakang ni. Once kalau you makan prebiotic ni, insyaAllah benda tu dia akan selesaikan masalah you. Sebab I ada masalah tu dulu. Bila sekarang ni I dah makan ubat ni, alhamdulillah, memang bagus. So, makan prebiotik. Prebiotik ni dia bukan ubat untuk syarahkan badan, ya? Bukan. Dia hanya resetkan usus kita ni. Faham tak? Once dia reset usus kita ni, dia boleh mengambil ubat sekali bersama dengan ubat suplemen putih. Apa-apa suplemen putih. Tapi, suplemen putih yang saya ambil ESW. Nampak tu? Tengah sikit je. Nak habis dah. Ha, nampak tu? Tengah 3 biji je. Mak tengah lagi satu stok je, ya? Ni je tinggal. Tinggal satu stok je. Ni, nampak tu? Dulu ESW ni saja tahu harga dia RM70 je. Sekarang harga dia naik. Sebab apa? Sebab sekarang currency jatuh. Currency jatuh bukan setakat ubat je jatuh harga. Orang kata apa? Bukan setakat ubat je increase dia punya harga. Semua benda naik harga. Sekarang ni kat Malaysia. Semua naik harga. So, kita cakap apalah. Nanti kalau kau kata, alah ubat tu mahal, ubat tu mahal. Kau nak cantik, nak lawa. Tapi bahan yang sama, mana bolehnya. Memanglah kena naik harga, barang bagus. Sangat elok. Komik elok lah, saya suka. Tapi tak tahulah korang kalau suka ke tak. Sebab sekarang tengah ada promo, RM170. Dua. Sekarang ni prebiotik pun tengah ada promo tau. Kalau you all nak beli, you all beli kat Pressline. Sekarang dia ada dalam 20%. 20% discount prebiotik dekat Pressline. You all beli-beli dekat Pressline sekarang. So, dia punya end of the sale at Pressline, 20% discount until 17. 17 hari bulan. Until 17. So, please get two. Please take two bottle because it's a very, very good. Ya, yeah, kecoh netizen ni, Jad. ESW tu beli kat mana, Jad? Tak acilah, Australia tak ni harga.
apa brand prebiotik tu? Ni Life Space. Prebiotik ni harga asal dia RM40 lebih. RM40 ke apa? RM40 lebih. Sekarang ni harga dalam RM35 je. RM35 ke RM32 macam tu lah harga dia sekarang. So you all kena beli dia sekarang lah. Kalau you all nak beli dekat Pressline sekarang. Yang ni pula sekarang ada promo. Tengok aku semua tunjuk nak. Sebab apa tau? Sebab berapa nak sedekut kan? Ha, okay ni sekarang harga asal 100. Sekarang 2, beli 2 RM107 je. Promo sekarang ni sampai 1 bulan ni promo. So belilah. I dah get 10 dah. Promo. Yeah. CFU je berapa je? CFU je ada 96 bilion CFU. Okay, 96 bilion. Jangan beli yang 32 punya. Beli yang 96 bilion CFU. Sangat bagus. Sebab dia akan help restore beneficial good bacteria. Dia akan restore kita punya beneficial good bacteria. Faham tak? So, bila dia buat benda tu, so, bila you makan sekali dengan ubat putih, collagen ke apa jenis brand, macam Sajat saya ambil ESW. Sajat tak promote ESW tau. Tapi Sajat beritahu, Sajat ambil ESW tu, Sajat punya, Sajat pilih dia lah. You faham? Tapi kalau you nak ambil ubat putih, jenama apa ke, kekolin ke, jenama apa-apalah. Apa tu putih cat lepak ke, lepak pel kacip ke, pel apa, pel mak engkau ke, pel putih nak mampus ke, tak ada masalah. So you beli je. Makan dengan sekali prebiotik. Macam I ambil dengan ESW. Itu saja. Nanti susah nak jumpa ESW yang besar macam tu. Sini susah nak jumpa ESW. You ke? Sebab tu korang tak sihat kan? Nampak cantik. Nak saja order ke? Maaf lah, saja tak buat kerja kerja lah benda tu. Malah tak campur. Sebab dia ada dua jenis. Satu, yang ini. Okey. Ini sama. Nampak? Ini dah ada botol nampak tu. Benda yang sama saya tak makan. Ini sangat bagus. Oh, ni yang lagi satu. Dia lain tau. Kalau you all baca dia punya benefit tu, dia lain. Nampak tak? Yang ini 32. Yang ini 27 bilion. Yang ini apa? 27 bilion. Nampak tu? Yang ini 96 bilion. Tapi saya rasa kat Malaysia banyak yang jual macam ni kot. Tapi kalau you all baca dia punya caption dia atas dan bawah ni, nampak tak? Kiri yang kanan dia, you tengok dia punya ni pun saja pun dah tahu dah, nampak? Color. Yang ini biru, yang ini macam warna-warna biru lembut macam tu, macam nak grey macam tu. Dia punya benefit dia lain tau. Sebab prebiotik ni, dia ada function-function yang lain. So jangan ingat, you beli jenama prebiotik ni, benda yang sama dia akan jalankan. So you ambil yang saya pakai ni, dia sangat bagus. Elok sangat. Ya, yeah. Tak ada beg kuning ke saja? Tak ada. Maaf lah, I tak jual benda ni. I just bagi tahu kat you all je. Apa nama prebiotik tu? Nampak tak? Yang ini dia tulis IBS support. Yang ini triple strength prebiotik. Nampak tu? Kat sini pun dia ada tulis. So korang jangan terpedaya. Jangan keliru eh. Jangan keliru. Jangan keliru. Kita nak kuangkan minyak dahulu. Ayam masak kicap ni masuk dalam kuali, nak masuk dalam masak dalam piuk bagus ke masak dalam kuali ni? Kau rasa masuk dalam kuali ke masuk dalam piuk? Kau curang lah balik. Okey, macam mana tu?
Ya, banyak fungsi dia. Masak apa tu, Chat? Ayam masak merah tu. Ayam masak merah tu masuk masuk kuali je. Kuali je, eh? Okey, kuali lah. Minyak pun dah banyak sangat. Siap. Okey, kita masukkan bahan-bahan yang telah dikisar tadi. Ini dia. Sedap dia bau dia. Memang boleh jadi gini saja ni. Anda masak juga. Ya, patutlah periuk mercik-recik minyak. Periuk nanti mercik-recik minyak. Tadi bila tanya dah tak nak periuk ke kuali ke? Kuali je. Orang kata kuali je. Tak nak periuk pula mercik-recik minyak. Sapu je lah yang. Memang pun mercik-recik pun kena mercik lah. Kita kena dah rajin, kena lelak balik. Yang tak nak berecik ni orang malas je tak nak lelak balik dapur. Lain legging lah Sajat. Ya ke? Sekejap. Maknanya TikTok dia tak boleh duduk bawah. Dia kena duduk atas. Sekejap eh. Saya dah letak TikTok tadi dekat bawah. Okey, saya letak atas. Okey tak? Mengandang aja TikTok ni. Okey. Dah boleh dah? Okey tak? Nampak? Nampak tak Sajat? Nampak tak? Cuba keluar masuk balik. Okey dah? Okey. Ya, pakai apa lah Sajat kena baju tu mencik-recik. Nampak? Okey dah. Okey eh? Okey, tamu-tamu sekali. Kuitat jangan dilupai ya. Kuitat. Ya. Sebab tu lah Sajat cakap, dengan ada promo ni korang belilah. Macam Sajat, Sajat prebiotik tu Sajat beli. Sajat rasa mungkin ada online kot. Tak apa, you all pergi tali. Dekat mana-mana. Yang overseas. Tengah-tengah produk yang macam memang dah memang worldwide kan. Korang boleh beli kat overseas. Macam sekarang ni, prebiotik dekat Pressline setengah ada 20% discount. Kali korang harga dia dalam $32. $32 kali dengan 3. 100 lebih. Mahal juga. Ubat macam ni pun mahal. Ubat putih pun, kau tengok. Sama je harga. Ha. What say you? Apa you rasa? Cantik luar biasa Sajat. Sajat, aku masak dapur mercik-recik. Sajat turun main handphone nanti makan. Sajat, prebiotik tu memang harganya kalau jenama tu okey walaupun berjenama. Brand Life Space. Ya, yeah, sunyi je rumah. Sampai gaul pun dengar. Memang kita nak masak dalam keadaan sunyi. Kalau masak dengan orang cakap apa semua macam mana. Ya, yeah, perempuan sangat. Sajat sambil makan pakai high heel ke? Sajat masak sambil pakai. Tak lah mana ada kitab tu for life. Kitab for life. Kelas masak pun baju yang tidak ting. No influencer kan. Eh tengok. Ah tengok tak banyak like. Tolonglah bagi like, tak baik. Penat tau mak beli ayam. Lagilah pula sini. Good day. Masak apa today? Ayam masak kicap. Ayam masak kicap sayang. Kita masak ayam masak kicap. Ayam masak kicap. Ayam masak kicap. Kita masak ayam masak kicap. Tolong, tolong bagi like lebih sikit. Tolong. Ayam masak kicap, tolong. Ayam masak kicap, tolong. Tolong bagi like lebih sikit, tak baik. Ha, korang kan minta Sajat tolong masak. Sajat bila dah masak ayam masak kicap? Bila dah masak ayam masak kicap? Dah masak, lepas tu tak nak bagi like. Itu yang Sajat malas tu.
Can you masak for me? Ayuh. Boleh je sayang. Ha, awak tu yang busy buat-buat gambar semua. Taulah sekarang painting melawa, painting meletup. Ha, Sophie? Say hi. How are you, Sophie? Lama tak jumpa Abang Sophie ni. Okay, buat sekarang. Sejak jadi influencer tiba. Sedap tak, Jad? InsyaAllah sedap. Legging Jad atas asal jauh sikit sedap. Okay, sedap tak? Sedap kot. InsyaAllah, I'm good. Yeah. Resepi apa tu, Sajak share lah. Resepi, okay, pertama sekali, Sajak letak cili, Sajak letak cili blender sedikit. Lepas tu, Sajak letak 2 biji bawang. Bawang menggali. Lepas tu, Sajak letak, apa tu ni? Halia. So, bila kita makan nasi tu nanti, dia akan terkentut-kentut. So, Sajak ada juga membeli bau, apa? Daun kari. Ni daun kari. So, jadi kita letak daun kari. So, bagi dia punya aroma-aroma tu lagi sedap. Lebih menaikkan, kata nafsu bila kita bermakan, ya. Bila kita makan tu, nafsu makan tu ada. Sebab bau dia tu, ingredient dia punya tu, sangatlah membuatkan kita lebih berselera. So, long time not see, right? Sis, apa khabar? Jaja. Long time no see, miss you. Sajak ni baik orangnya. Okay, dapur you macam lain. Naikkan selera bau nafsu. Ayam masak kicap, jangan lupa serbuk kunyit sikit, Jad. So, kita masak ayam masak kicap, manja-manja. Haa, gitu. Ayam masak kicap. The making. Okey, lepas tu kita nak letak kicap. Kita letak 3 jenis kicap. Kita letak kicap Arabi, kicap ABC. Manja. Okey, lepas tu kita letak cube ayam. Kita letak cube ayam sayang. Cube ayam. Kita letak 1 biji cube ayam. Ah, sabar je lah. Ayam tak kicap goreng. Sejak tengah masak lu lawang tu periuk dari aku. Sajak, rambut tu colour brown ke? Sis, sudah itu colour lain. Wow, rambut tu colournya, wow. Sajak, rambut dah colour dark brown ke? Ah, dah lama dah dark brown. Okay. Kita masukkan garam sedikit. Cantik baju Sajak. Terima kasih. Bila dah masuk dah ni semua, macam Sajak selalu suka letak ayam tu awal sedikit. Sebab biar dia punya rempah-rempah dia tu masuk sekali. Mari kita tengok, nampak? Sajak masukkan ayam tu terus. Haa, bau dia rempah dia tu masuk, bau dah selera kan? Haa, saya suka macam ni. Ikut selera masing-masing lah. Ada semua orang suka ni kan? Saya suka macam dia ayam tu berenang-renang. Dia ada kenal, bau dia kenal apa, siapa tuan dia. Haa, gitulah. Berenang-renang ayam kita dalam ayam kicap ni, ha. Memang
Padu lah, sedapnya. Ayam kecap. Cantik hati dia. Duduk rumah seorang ke Dajat? Habis tu nak duduk dengan siapa? Dengan suami awak? Ha? Dengan abang awak ke? Nak duduk dengan siapa? Seorang lah. Takkanlah duduk dengan siapa lagi. Nak ajak awak pergi rumah saya ke? Ya. Tolong bagi like, tolong. Dajat pandainya Umi masak. Saya rasanya masak ubat. Masakan Melayu ke Dajat? Tak mananya kita, jauh macam mana pun kita, masakan Melayu tetap di hati ya sayang. Jauh lah ke mana pun kita pergi, masakan Melayu tetap di hati. Kicap yang saya guna adalah kicap daripada ABC ya. Kicap ABC. Tolong like kan. Kicap ABC. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Masakan orang putih ada tak saja? Mana cakap orang gila? Okay. Mari kita tengok kita punya masakan kita. Ramai sangat yang gila dalam ni. Umat Gwani. Kita tengok sini kita punya masakan. Kita tak nak ada orang gila eh. Lama-lama kita ada gila. Ini dia. Haa gitu. Okey tak? Oh dia masuk dia sini tu lagging. Maknanya dia tak bagilah. Haa. Dia sampai dekat situ, dia tak ada line. Ha. Dia sampai dekat situ, dia tak ada line. Okey, kita bagi dekat sini pula. Ni dia. Cantik. Okey. Cantik tak? Semua kan. Yang berkuah pun okey, keringkan sikit airnya. Kita nak keringkan sikit biar dapat pekat. Kita nak keringkan dia. Okey. Semua bahan dah telah dimasukkan. So kita tunggulah dia masak sahaja. Once dah masak, kita boleh makan. Ya, yeah. Sajak boleh letak daun kari. Dia dah beli dah daun kari dah. Ana nak letak daun kari, lepas tu nak letak cili padi. Barulah letup. Nak rasa boleh tak saya kat Melbourne? Sekejap hari tu tengok video cicak ABC ada banyak cicak. Hari tu tengok video ni cicak ABC banyak cicak. Biarkan dia dalam 5 minit ke 10 minit ke kan. Dia ada masuk dulu, buk dia tu masuk. Lepas tu barulah kita boleh kacau, boleh angkat. Terlebih dahulu kita potong dulu bahan-bahan seperti bawang. Supaya dia lebih cantik eh, kita nak pakai tu. Okay, ni perkenalkan sikit. Okay, sebab korang tak boleh tengok. Okay, bawang tu kita racikkan dia. Bawang Holland kan? Supaya dia ada dia punya. Habislah Jad, hilanglah selera. Jad, tak nak meniaga ke masak Melaka Melayu, kita rindu. Kenapa rasa kita meniaga pula ni? Nak makan sendiri je. Kita tak nak meniaga lah sayang, kita perempuan. Air tangan kita untuk suami je tiba. Air tangan kita untuk suami je sayang. Minta maaf lah. Tapi kita masak-masak memang tak boleh. Maafkanlah kita ya sayang. Kita tak boleh nak masak sangat. Kita masak untuk suami je. Untuk suami dan untuk kita je. Tak boleh masak lebih-lebih. Ha. Ika Mendoza. Ika masuk ya. Hai Ika. Assalamualaikum. Saya sangat excited tau. Sebab apa tau, pertama sekali, I akan masuk tempat kerja baru. Hebat.
happy sangat. Mesti dah suka sebab dia masuk tempat kerja baru kan. Ha. Bila dia masuk tempat kerja baru ni, kita kena bekerja betul-betul lah. Ha. I dah hantar dah, I punya semua benda. I dah hantar set baju, apa semua sebab dia uniform kan. So kalau korang datang ke Australia ni, korang datang lah dekat Christine Dior. Dekat Dior tempat saya kerja, nak beli perfume ke, nak beli skincare ke, kosmetik ke. Ingat Dior, ingat Sajat. Are you class? Ha. Amboi, tanya kerja baru. So Sajat akan training dulu. Lepas tu barulah Sajat akan, dia bukan turun masuk kerja tak. Sajat akan training, next week Sajat akan training. Once lepas Sajat training, barulah Sajat dapat masuk ke butik dia lah. Eh, apa ke tempat dia punya bahagian specialist ni lah. Sebab Sajat kena dilatihkan dahulu untuk belajar semua jenis item-item yang berada di dalam Christine Dior. So macam tu lah. Dior bagi company back benefit banyak tu. Ya, yeah, weh. Si jadi beauty consult dekat Dior lah kewak. Ya, yeah, betul. Orang kan selalu cakap Sajat. Ah, Sajat kerja apa kat Australia tu? Sajat buat apa kat Australia tu? Ah, kan Sajat bagi tahu. Sajat macam mana pun, Sajat bekerja sayang. Ah, lepas ni korang boleh jumpa Sajat. Jumpa Sajat, eh? Ah, datang kat Australia, jangan lupa datang singgah ke butik Dior, jumpa Sajat. Sajat ada kat sana. Kelas Dior dekat CBD ke Sajat? Sydney Wish Outlet, Abang Jat. Cantik baju Sajat. Semangat terus kat Sajat. Ya. Yeah. Korang datang je beli dekat tempat Sajat. Discount tu tak adalah sebab orang kata Dior is a luxury brand. So kalau you all kalau nak discount memang tak dapat lah sayang. Sebab harga dia bukan yang tiba-tiba you nak 20%, 10% tak ada. Dior dia memang. Tapi kalau korang macam nak dapat, nak jumpa Sajat, datang lah. So kelas lama kan kerja Dior ni. Ha. I tak malu eh. I tak malu bekerja sebab I suka bekerja. That is my passion. I suka berinteraksi dengan orang. I suka berjumpa dengan orang. I suka share tentang kecantikan. I suka sentuh muka orang, makeup. That is my passion. Okay? Sebab I suka. So kalau you all nak jumpa ke apa ke, sama lah kita geng. I dia juga. Ya ke? Kita geng lah sis. Sajat, Sajat sekali lagi buka ke tak buka? Boleh lah kan. Bila masuk kerja, I next week I akan dia akan training I. So, I pun dah bagi saiz baju apa semua. Dia ada jaket, dia bagi apa. Ada kemeja dan juga dia ada seluar. Seluar lah. So, memang dia ada official punya pakaian lah. I happy lah, sonok lah. I happy sangat. Love from Italy. Boleh lah kan. Sekejap tak kerja Preslan. Kerja Preslan, I pun kerja lagi. Preslan, I buat sebagai casual je. Dua-dua pun I sayang kerja. Tapi tempat kerja I tu, I kerja kat airport. I kerja dekat airport. So airport ni kan memang 24 hours. Dia kan buka. So airport kan sampai midnight. So I masuk kerja, I buat dua kerja. Macam itulah sayang, buat dua kerja kan. Okay tak buat dua kerja? So kalau macam casual dekat press night, I boleh bagi waktu pukul berapa I boleh masuk, habis pukul berapa. So dekat Dior tu, I boleh masuk petang, balik malam. Macam itulah. Saya dikerjakan. Tahan ke? Wow. Kenapa pula tak tahan pula? Sebab sini dia kerja dia per hour. And then dia punya gaji tu per hour. So contohlah kalau kita boleh buat kerja tu sebulan, seminggu kita boleh buat $3,000. Why not? Korang tak nak seminggu korang buat $3,000? $3,000 seminggu. Dua minggu 6,000. Tiga minggu dah 9,000. Empat minggu dah 12,000. You tak nak 12,000 tu kali dengan 3. 3.2. You tak nak ke? You tak nak ke? You tak nak ke? Orang yang malas dia akan cakap larat ke? No. Dalam hidup kita ni, wanita yang cantik, wanita yang berduit. Untuk ada duit tu, kena kerja kuat dik. Korang jangan. Sebab tu saya kata, aku tak kisah kalau aku tak niaga pun. Sebab aku tahu, sebab saya tahu dekat Australia ni boleh make money. Kena smart. Sebab tu lah I belajar, ada certificate. I sampai ada diploma. I ada diploma beauty consultant. I ada diploma daripada TIFF. I bukannya biasa-biasa. Kau ingat mak apanya? Aku ni sahaja daripada dulu tak tahu bahasa Inggeris. Sampai kat sini tahu cakap bahasa Inggeris dan orang faham. Dan orang tak gelap pun apa yang saya stress explain. Orang macam impressed. Faham tak? Ha. Hai Sajat. Ya, yeah, Euphora. Euphora still dipakai, of course.
Kita kerja ni, ni adalah brand. Kecil lah no. Kan? Dulu kan ya, kalau dulu sajak meniaga, korang kata jangan meniaga, jangan bantu saja, jangan takut sajak meniaga, nanti dia akan jadi pondan. No, pondan kalau tak meniaga pun, dia boleh bekerja, ya? Tak ada masalah. Bekerjalah selagi boleh, gunalah kelebihan. Sebab pondan ni, dia bukan letak mana, bukan sebab lelaki ke apa. Dia macam mana pun, kita ni ada kelebihan kita, percaya dengan diri kita. Kalau bodoh, belajar. Ha, sebab itulah kita ni kena, kena sentiasa positif. Kenapa berhenti kat kemis, Jad? I tak berhenti lah. I masih kerja lagi. Lah, kenapa berhenti pula? Masa bila tak berhenti? I tak kerja kat kemis. I kerja kat press line. I tak berhenti pun. I casual je press line. I buat dua kerja, sayang. Dua kerja. Dua kerja. Dua kerja. I buat dua kerja sekarang. Dah sentiasa kena sekolah. Bagus sajak ni. Percaya diri sendiri betul tak sajak? Ya, betul. Sebab itulah, I tak kisah kalau you kata, I ada satu tahap tu, I rasa macam, eh, malas nak meniaga. Sebab apa tau? Sebab orang akan kata kita guna duit meniaga tu untuk jadi pondan. Tak. I jadi pondan ni, I dah jadi wanita ni, sebelum I meniaga lagi. So, bila you cakap benda tu tak make sense langsung. Itu atas usaha kita. Betul tak? Ha. Kat Australia ada logat, accent tersendiri, bunyi English Australia pun, Australia ni pelik. Jad, ya betul. Dan sentiasa kena sekolah. Jom, okey. Tekan skin cepatlah note 200. Jadi nak makan dah ni. Tengok eh. Aku takkan makan depan korang. Tak maaf lah. Korang punya kedekut kan? So, kita letak onion sekarang. Tak nak bagi light lebih eh. Saja eh. Saja eh. Ha. Sengaja eh. Sengaja. Aku tengok perhatikan je. So, kita letak daun kari pula. Ya. Yeah. Tolong bagi light lebih sikit. Daun kari. Daun kari. Sedapnya bodoh kari. Letak lebih sikit lah. Daun kari, daun kari. Daun kari. Ah, rindu ngawak belawak saja. Daun kari, daun kari, daun kari. Okay. Siap dah. Daun kari sudah masuk. Daun kari sudah masuk. Mau tutup ini daun kari ya. Okay. So, kita dah masak ni. Kita dah ni, dah tu. Kenapa letak dalam bekas macam ni? Ya? Macam tak ada benda lain pun nak masuk. Sebaiklah aku ni memang sentiasa ada benda yang untuk memudahkan hidup aku. Masuk je lah dalam plastik ni, sayang. Berhiburlah kau dalam plastik ni. Kesian pula kau duduk dalam benda yang kesepitan ni. Luaskanlah. Luaskanlah kau punya kijauanmu. Ya. Tak bernafas aku tengok daun kari dia dalam tu. Oh my god, apa sedapnya dong air punya masalah ni. Malah dia kena kemas dapur ni. Okay. Okay, kita punya pun nak masak, nak siap dah. Tak bagi pun like pun tak ada like lagi. Kenapa tak ada like? Masa apa tu, Chad? Dah tengok. Okey, tunjuklah bamas. Tunjuklah masakan tu, Chad. Kejap nanti tunjuk. Sebab bila you masuk je dekat sini, tiba-tiba korang lagging. Masuk je situ, tiba lagging. So, saya tak nak lah macam viewer tu orang tengok macam, eh, kesannya tengok viewer ni yang macam tu kan. Letak je situ korang lagging. Letak sikit air. Sikit je air kita letak. Supaya dia macam berenang-renang sikit ayam tu kan.
kecil dia nak masak ni. Ha. So kita celup nasi dulu lah. Sebab kita punya masakan dah hampir siap. Kita celup nasi dahulu. Kita celupkan nasi dahulu ya. Nasi, kita ada carrot, kita ada carrot, kita ada daun bawang, ni awak nak panggil apa? Ni awak panggil apa? Ni awak panggil apa? Ni awak panggil apa? Ini awak panggil apa? Ni. Ni awak panggil apa? Ini awak panggil apa? Siap. Ni awak panggil apa? Ini awak panggil apa? Ini orang panggil apa? Cakaplah. Ha? Radia. Ni awak panggil apa? Ni orang panggil apa? Mana aku bingit kan ni? Ni. Sekarang, RM2.170. RM107. Kalau tak, harga dia satu botol RM100. Okey, yang ni pula, prebiotik. Sekarang harga dia, harga asal $42. Sekarang harga dia dalam $32 sahaja. $32. Ha, so, dollar lah. Yang ini, RM107 untuk 2 botol. Kalau tak harga asal 1 botol 100. Ni. Belilah sayang. Ha. Untuk kecantikan yang tidak dapat dipisahkan. Kecantikan yang memang hang kau anjing anjo antuk kau. Ah, kecantikan memang tidak dapat dijangkakan lagi. Macam nampak sangatlah benda ni. Okey. Nampak tak? Hah, duduk belakang lah kau. Okay dah. Okay, kita nak makan. Kita nak makan sekarang. Tutup api. Ini dia. Nampak ke kita punya masakan? Ayam masak kicap. Ta-da. Okay. Love tak? Love tak? Encik Mira tu apa je? Sedap nampak. Okey, sedap tu. Kesan tengok orang TikTok jatuh. Ha, ayu. Mari kita makan. Sedapnya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barikana fi ma razaqtana wa qina azaban nar. Amin. Nyaman sekali Sajat. Panas lagi ni. Macam ni. Panas lagi noh. Tapi memang sedap lah nampak tu. Ayam masak kicap. Marvelous sis.
Makan pakai niat. Jap tahu tak pakai sarung tangan. Sudu kerapu. Selera. Bagilah light lebih sikit. Kita nak makan ni sayang. Bagi light lebih sikit. Bagi light lebih sikit. Presentation win. Mat love. Buah. Kuah kurang. Yelah ni kan ayam masak kicap. Bukannya ayam masak gulai. Carrot rebus. Terima kasih bagi gift. Thank you, Shanti. Carrot tu. Okay, jom. Kita buat ulam je carrot ni. Bismillahirrahmanirrahim. Sedapnya. Sedapnya. Cili padi. Carrot. Memang sedap. Kau sedap nak? Bunyi crunchy kan? Buah-buah apa sayuran kat Australia ni memang fresh. So delicious. Sajak tambah roti. Nak makan dengan roti pula. Sajak ambil roti. Terbaik. Ayam tu masuk dalam kuku ke? Ayam tu masuk dalam perut di mana ada ayam masuk dalam kuku? Ayam ni dah masuk dalam mulut akak.
Kenapa masuk dalam kuku pula, Dik? Kenapa pula ayah nak kena makan kuku? Ni dia. Saya beli roti ni. Roti apa tu, Jad? Roti... roti... ini ada roti Mak Saleh. Sekejap. Dia roti ni, dia macam nan lah. Kalau you all tak nak makan nasi, you boleh makan orang roti ni. Ini topping lain, saya tambahkan. Wah, sedapnya. Tak tahulah makan dengan roti pun sedapnya. Ha. Ha. Makan dengan roti pun sedap. Ha. Macam ni, ha. Memang kau panas. Ha, kat. Sedap. Sedap. Tolong bagi like lebih sikit, tak sampai 1 juta pun. Like lah lebih sikit 1 juta. Please. 1 juta like. Yeah, saya kerja sebagai casual. Casual punya rate mahal. Betul, kerja casual ni rate dia mahal. Okay, saya kerja dekat, saya kerja dekat baseline casual. Lepas tu saya kerja dekat apa tu, dekat, dekat mana tu, dekat Dior pula. Saya buat dua kerja. Alhamdulillah dan no, rezeki tu tak putus, ada je. Sebab kita ikhlaskan, kita ada anak. Kena yakin. Saja minta pun dia pun man. Sini income dia per week. Dekat sini dia dan dia target sale. Target sale dia satu hari you kena buat dalam 2000. Dapat komisen lagi. Siapa nak bagi no? I happy lah. I tak malu lah kalau kerja. Malu kalau I meminta-minta. Malu kita meminjam. Yelah, I seorang kat sini kerja lah, betul tak? Obviously, lada there. Ah, thank you. So proud. Lama tak balik Gold Coast. Sajak bila balik Malaysia. Taklah tak balik. Buat apa sajak nak balik, bermasalah je nanti. Kalau saja share apa-apa tu, tak ada review-review no, tak ada beg kuning ke apa ke, tak ada. Saja tengok influencer lain kat Malaysia kan. Saja ada beg kuning lah, apalah. Saja tak ada. Saja ikhlas je. Kalau tanya saya, saya makan apa, saya tunjuk. Saya pakai shampoo apa, saya tunjuk. Saya ni tunjuk. Saya kerja apa, saya buy random. Apa saya pakai, saya tunjuk. Saya bukannya produk Malaysia je, saya pakai.
Produk sini pun saja ada pakai. Kita buat random. Yang kata Sajat, oh Sajat itu sekarang dari perempuan tiang, mana tiang. Menari tu hobi je. Hobi je. Bukanlah income pun. Tapi tak dapat duit. Hobi sahaja. You will be in station with Lada anytime soon. Mustahil saja tak rata ayam masak kicap. Saja bagi patah. Saja lauk tu lagi saja kan? Sedap kan? Sekejap saja tambah lagi. Sedap no. Tak tipu masakan aku ni memang bandi. Tak apa. Hari ni kita makan eh. Besok kita diet. Sekeping roti lagi. Bagi lah 1 juta tambah lauk tak baik. Tak sampai 500 dulu baru aku makan. Tak nak makan macam ni. Tak sampai 500 pun. Tak bergerak pun 500. 500 like baru aku makan sambung. You all slay lah Jad. Ah, Sajad di Malaysia kan. Merajuk pula. Sebelah tu singki ke? Ah, singki. Sejuk lauk tu, tak ada. Dah jajak oi. Ah, cepat lagi tambah lagi nak 1 juta. Nak makan pembelahan lah macam ni. Nak makan pembelahan je. Tak sampai 1 juta. Tak sampai 1 juta. Kenapa? Takut. Slow sangat ni. Kena slow. Dapat makan perlahan. Ayam masak kicap. Kali Melayu. Bagilah like 1 juta, please. Nak 1 juta je lah. Tadi kau pelahap eh. 1 juta lah lah. Tak baik. Ni tambah lauk ni. Tambah lauk kot. Cuma angkat yang. Banyak yang nyamuk tadi pakai shampoo apa? Sugar Doll. Saya pakai dia punya toner tu. Toner rambut dia tu sangat bagus. Nampak? Yang rambut sahaja ni. Ni tak ada edit-edit eh. Tak ada shading-shading tak ada. Ha. Tak ada edit-edit, tak ada shading-shading tak ada. Ini memang berhasil. Comel je sahaja makan. Sahaja gigi putih. Cepatlah no. 1 juta. Satu juta like, please. Terima kasih, Caramel. Thank you. Thank you for the gift. Dah 1 juta dah. Alhamdulillah. Terima kasih kepada mereka yang menonton sejak makan. Alhamdulillah. Kita makan, ya. Memang sedap, ha? Ayam dia tak keluar darah, ya. Nak kita tak? Sedap sangat ayam dia. Terbaik. Sajat, produk untuk cerahkan kulit apa? Sajat pakai ESW. Sebelum tu, sebelum you makan ESW, you makan prebiotik dahulu. Kalau you nak berkesan lah macam Sajat, Sajat akan makan prebiotik dengan tu. Sebab Sajat ada tanya kat bahagian farmasi. Sebab Sajat kerja kat bahagian farmasi. So, dia cakap, prebiotik boleh makan sekali dengan jenis-jenis collagen ke, ubat cerahkan macam pearl ke apa ke, tak ada masalah. Boleh. Boleh makan sekali. Jad, love makeup look.
Ini harga betul tu brand apa? Brand Malaysia. Ya, ya. Ni dia. Sekarang tengah ada promo. Prebiotic sekarang ni ada promo dekat Pressline sekarang. Harga asal 40 lebih. Tapi sekarang harga 32 je. Ni ada promo. Sajat bawa beli tadi. Hantar dekat adik Sajat. Transferwise. Harga asal 100. Sekarang beli 217. Promo dia. Promo dia sampai bulan depan ke minggu depan? Sajat tak tahulah. Yang ni Sajat makan kulit kerja lah. Lepas tu kan, yang Sajat nampak, kawan Sajat kata kan, muka Sajat sekarang nampak makin muda. Nampak makin mudanya. Tak tahu dia sebabkan prebiotik ke, dia sebabkan ESW. Ha, tu tak tahu. Ke aku ni, ke diorang saja nak puji aku. Tak tahu. Ha. Hi beautiful. Saya duduk siapa pun saya pun dah start rekod stress kita. Awak stress ke? Dah lama ke minum ubat tu? Dah lama dah. Kali-kali ni masuk dan yang kali kedua saya masukkan ubat tu kat Australia. Maksudnya sajak ni lah. Eh, yang ke kali ketiga. Kali ketiga. Kali ketiga. Life space. Ni lah. Ni lah. Life space. 96 billion CFU. Dia bukan suplemen lah. Nak cakap apa lah. Prebiotik ni, dia macam reset. Dia ubat. Dia betulkan sel badan kita. Faham tak? Suplemen je bukan ubat. Dia supplement bukan ubat. Habis tu kalau dia perkataan dia help dia stop beneficial good bacteria tu maknanya apa? Ubat lah kan? Supplement ni dia macam booster your collagen. That is itulah patutnya bercakap. Kalau kita ada bacteria badan yang tak bagus, inilah ubat yang kita kena makan. Ke macam mana? Ha? Salah ke? Suplemen tu. Oh, suplemen. Ha? Suplemen ke apa? Makan banyak body maintain. Tak juga dia, kadang berisik juga akak. Oh, it's a supplement. Okay. Baguslah. Untuk usus. Ya, untuk usus. Dia reset balik. Okay. Kuih tart daripada Negeri Sembilan, Seremban Dua. Daripada Premium Pineapple Tart 2019. Nombor telefonnya, kuih tart ni sangat sedap. Dan semalam saya makan.
0146663897. Tengok punya orang sayang kita kan. Orang sayang kita, kita promote. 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 Patutlah cantik makan ulam rupanya. Suka earring awak. Ya. Yeah. Beli mana? Salam sejahtera saya. Sekejap, beli mana prebiotik tu? Beli kat Australia. Dekat saja tempat kata, sedapnya nampak. Ha. Besar-besar ha, dia punya kuitat dia tu. Tak kedekut inti. Lembut. Paling sedap. Dia post kat sajat. Tak pecah. Tak gagal eh. Tak gagal. Kuitat yang dia telah dihantar tak gagal. Tak pecah. Nombor phone. 0146663897. Saya ulangi sekali 0146663897. Ada orang hantar kat sajak memang sedap. Terbaik. Sangat dihargai. Ya. Yeah. Sedap. RM32 saja dia kata dia jual. Orang Melayu kita. Ha, I nak macam ni lah orang. Walaupun macam mana pun, dia tak minta-minta. Dia lebih suka berniaga. Macam sajak. Sajak macam-macam mana sekalipun, jangan ingat sajak jual badan sayang. Orang cakap sajak macam-macam. Oh, sajak jual badan lah tu. Jadi pelacur lah tu. Jadi ni ke. Yang tak baik cakap macam tu. Neraka tu panas ya. Siapa yang cakap macam tu kat sajak, terbakar lah kau. Neraka ketujuh. Seburu-buru aku, sejajak aku, jat lagi untuk orang mulut yang suka berfitnah. Neraka tu panas. Habis lah kau. Lingkup lah kau dalam neraka. Merangkak lah kau cari aku. Ya, yeah, akak goyang. Yeah. Lagi jat. Ha, makan. Saja makan dengan apa? PSW dengan prebiotik ni. Yang ni bagus. Kalau you all dapat kesan lebih cepat untuk dapat kulit yang lebih anjal, lebih bagus, makan ni. Lepas tu kalau kau nak dapat kesan yang macam bagus sangat macam sajak, apa-apa yang boleh makan lah. Tak kisah makan supplement apa-apa. Macam sajak makan ESW. Memang bagus. ESW ni dia tak menggemukkan. Itu yang best. Dari setengah supplement dia menggemukkan. Selera makan makin bertambah. Yang ni tak. Okay. Sangat best. Best sangat gila. ESW daripada Pearl. Korang makan prebiotik, lepas tu korang makan suplemen apa-apa tak kisah. Kuih putih ke, choline ke, apa lagi. Apa-apalah yang famous dekat tu. Ha, tapi sajak pilih ESW. Janganlah korang kata, eh sajak kenapa nak makan ESW, promote ESW. Tak, memang sajak pilih ESW. Memang sajak ambil benda produk ni. Memang sajak makan produk ni. Sajak tak makan produk lain, sajak makan produk ni je. Sajak makan ni, lepas tu makan ni. Tu je lah, lepas tu sajak makan minuman air tu tu. Ingat tak sajak dia tunjuk tu kan. Itu pun sajak apa sebab sajak dapat apa dapat free sebab sajak kerja bagi farmasi supplier datang dan dia bagi kat semua orang bagi rasa sebab produk baru yang baru masuk dalam press line. Kereta tu sedapnya. Sedap. Dia post tak sajak. Dia kata nak post banyak. Saya kata awak post satu dulu. Sebab takut tak lepas. Dia pun satu lepas no. Alhamdulillah no. Sedapnya tak tipu. Memang sedap. Ikhlas betul orang ni meniaga. Inti dia. Sedap no tak tipu lah. Aku yang cakap sedap pun memang sedap. Tak tipu. Ambil nombor telefon dia. Kalau nak order kan. 0146638397. Saya ulangi lagi sekali. 0146638397. Memang sedap. RM32 je. Kenapa tak live kat TikTok sajak? Saja buat live kat TikTok lah. Tak baik. Tak follow kita lah tu. Mesti salah. Mesti follow orang lain. Aku fake account. Ya, memang sedap. Ni, betul tak tipu. Sedap nak mampus. Itu yang angkat Semban tu jual kan? Ha, orang Semban jual. Dia nak hantar kuih kat sajak. Dia nak kata, sajak, kita nak bagi kuih. Kata, boleh. Bagi kuih. Tak ada masalah. Dia follow sajak dah lama. Dah lama dah.
Saya kata hantar satu dulu, tengok lepas ke tak. Lepas. Lepas. Ah, produk apa yang Sajat makan pemutu kekal cantik? Yang itu prebiotik kan Sajat? ESW tu dia macam pearl. Dia untuk mencerahkan wajah, kulit, bersihkan kulit. Ah, Sajat makan ESW. Prebiotik ni dia reset. Dia reset semua. Tapi Sajat tak tahulah dekat Malaysia ada tak prebiotik yang 96 bilion CPU. Rasanya sampai 32 bilion je kot. Sebab hari tu ada Sajat punya follower bagi tahu Sajat. Sajat, kita orang akan jual kat Shopee ni hanya 32 bilion saja. Tapi saya showkan you all pergi kat farmasi, pergi kat bahagian farmasi, tanya kat diorang, ada tak yang 96 bilion? Paling tinggi pun 65 bilion. Tapi you all kena tengok tau. Dia kat sini triple strange, prebiotic. Mana je triple strange? Dia ada dua jenis tau. Yang pertama ni dia ada IBS support. Jangan beli IBS support. Beli yang ni. IBS support ni untuk... untuk orang masalah mental. Ah, hidup bercelaru kan. Pedofil. Eh, pedofil apa ya? Apa panggil tu? Yang kejap dia nak jadi tu, nak jadi ni. Apa panggil apa? Apa panggil ni? Apa panggil tu? Apa panggil? Bipolar. Jangan makan. Bipolar boleh makan ni. Yang ni untuk perut. Untuk perut, daripada perut, dia buatkan kepala kita lega, senang tidur. Ha, ini macam bipolar ke kan? Kejap nak jadi, apa? Nak jadi monyet, kejap nak jadi manusia, kejap nak jadi buaya, kejap nak jadi apa buaya hidup, apa biawak hidup, biawak tak hidup, biawak mati, biawak terlentang, lepas tu nak jadi buaya hidup ke? Ha, ni. Kalau ada suami-suami awak yang macam tiba-tiba teringat tak dekat perempuan lain, ha, bagi ni. Ha, masa tu otak dia masih tak berfungsi macam tu. Ha, eh? Ha, gitu. Yang ni eh? Yang ni. Ah, mana yang ada biawak-biawak hidup kat rumah tu kan, ah, bagikan makan lelaki yang ni. Ah, cakap dengan lelaki, awak ni kan otak macam tak berfungsi je kan. Asyik-asyik nak besarkan telur je kat rumah. Pergilah kerja kan, tak nak malu. Saya malu, saya tak nak kerja ni. Boleh tak dapatkan saya kerja ni? Awak, kau bagikan cermin. Kalau lelaki cakap macam tu, kau bagi cermin. Ah, kalau dia tak nak bagi cermin, kau bagi je surat ke mahkamah, senang. Sebab lelaki macam ni, kau jangan layan no. Kalau lelaki dulu, dia akan cakap, ayah banyaklah saya dengar eh. Banyak lelaki-lelaki, dia macam mana tau, dulu dia kerja bagus. Tiba-tiba sekarang bila ekonomi tak bagus, dia tak nak kerja dah. Lepas tu bini pula yang cari kerja. Bini yang kerja. Lepas tu bila suruh kerja, malu. Oh, saya tak boleh kerja macam ni. Saya tak boleh kerja macam ni. Kelakar saya macam ni. Dia nak kerja sama macam mana, dia dah dapat. No, benda tu, kalau ada rezeki, ada dapat. Kalau tak dapat pun, boleh cari rezeki lain. Macam saja kan? Kalau tak ada rezeki dalam niaga, kita boleh cari rezeki apa saja. Asalkan kita minat. Minat tu pula, kita kena cari. Cari tu bukannya datang kat kita. Kita kena cari mereka. Barulah rezeki tu ada. Tapi kalau benda tu yang you nak dapat, biar berdatang tu tergolek-golek depan mata, mustahil benda tu akan jadi. Kita kena cari benda tu. Ha. Sebab saya banyak tengok lelaki yang sekarang ni, banyak yang macam mana tau. Yang mereka ni macam-macam, diorang ni paling terbagus. Paling the king. Hujung-hujung orang tak jadi king tu. Diorang akan jadi princess. Yang jadi king tu adalah bini. Bini lah kena cari dapur. Bini itu sebab bini ni dia tak nak ada status J. Banyak ya bini-bini jenis macam tak nak ada status J. Lepas bila bini yang cari duit cari tu, kau nak kata bini kau hajar. Kau nak kata bini quick control. Kau nak kata bini ni melawan cakap. Macam mana bini tak melawan cakap kalau kau nak besarkan telur kat rumah? Ha? Apa guna fashion kau? Dalam mai 2 saat 3 saat kan? Lepas tu pula engkau nak komen macam-macam. Memang tidak lah. Memang kakilah baginya. Betul tak? Ha. Memang kakilah baginya kan? Ha. Kalau engkau performance bagus, lempang-lempung kan? Performance bagus, hebat, okey lah boleh lah diam juga sebab bini bekerja penat pun tak kisah. Jadi stokis ke jadi agent ke kan? At least ha, hari hiburan tengah malam tu, okey. Ini kalau karaoke je dah, 2 saat dah habis, terus apa? Terus finale, apa cernya? Apa cer? Kan? Nak bela biawak hidup pun biarlah memberi. Ini kalau biawak hidup pun memang... sedih je, lebur je, tapi tak payah. Kan? Ha. Kan, betul tak? Ha.
Berdekat aku dengar. Ha. Betul. Sebab itulah saya cakap, kadang-kadang tak faham lelaki-lelaki ni. Diorang malu bila cakap ayah nak kena jadi ketua keluarga. Ketua keluarga. Ketua keluarga time bila nak dapat je. Bila dah dapat, dia kan jadi ketua keluarga. Dia jadi temenggong tu. Celaka rupanya kan jadi ketua keluarga. Rupanya jadi temenggong. Temenggong je lah, temenung je dekat rumah tu. Apa nak jadi? Temenung nasi, temenung tu. Bukan jadi temenggong. Temenung. Apa nak jadi ni? Mak-mak dah sihat. Kan? Berdekat aku sihat. Ha. Ya. Sebab tu lah no. Kalau dapat laki macam tu kan, better lah kau lepas lah. Nya, tak kisahlah. Betul. Sakit hati je. Hmm. Kita pun nak kerja. Perempuan tak malu eh. Perempuan tak malu. Sebab apa tau. Perempuan dia akan fikir anak-anak. Perlu anak-anak nak kena isi. Betul. Orang perempuan kan dia kisah sangat. Dia tak kisah. Apa yang dia jadi lah. Yang penting anak dapat makan. Ha, itu yang sifat perempuan. Dia ada sifat yang macam mana? Ya, perempuan macam sajak lah. Sebab sajak ada sifat yang sentiasa nak settlekan masalah. Sebab aku tak meniaga pun tak apalah. Produk aku kena, orang nak ban produk aku, ban lah. Tak apalah. Kita ban produk sajak. Kita ban produk sajak. Jangan ni, nanti jadi pondan je ni. Kita ni kata tak apalah, aku nak ban-ban lah kan. Dah, kita kena cari kerja. Masuk belajar, kerja, dapat kerja itu. Tak kisahlah, dapat kerja dulu pertama jadi promotor biasa pun tak apa. Dah dapat tu, ah. Usaha, pergi hantar resume lagi. Pergi ni, dapat kerja lebih baru. Pak-pak dapat kerja Dior lagi. Apa nak, no. Apa nak. Rezeki tu, percaya pada apa yang kita buat. Once kalau okay, alhamdulillah rezeki tu akan dapat je. Sama juga, Sajat jadikan diri Sajat ni contoh. Dan korang jadikan benda yang ambil yang baik daripada Sajat. Sebab Sajat ni, Sajat SPM tak ada tau yang. I tak ada SPM. I tak ada SPM eh. I tak ada SPM. Sebab apa tau. Sebab I dulu selalu kena bully kat sekolah. Sampai mak I tak tahan dengan I kena bully tu sampai dia berhenti kat sekolah. Faham tak? I tak ada SPM. I ada PMR je. Tapi kalau macam ni tahap ni macam ni pun, Sajat pun dah boleh bekerja, boleh duduk overseas, boleh belajar. Yang penting kita ni tak malu untuk kita mencuba. Tak ada orang yang pandai terus. Kalau kita salah sekalipun, itulah benda yang patut kita belajar. Sebab sebagai pelajar, kena ada salah. Barulah kita tahu macam mana nak betulkan. Tak ada orang belajar yang terus tak ada salah. Yang salah tu yang kita kena belajar. Yang salah tu lah baru kita boleh betulkan. Nampak stress je. Everything is about learning. Yes. Kalau you tak belajar, macam mana you nak pandai? Macam mana you nak tahu satu benda? Sebab itulah I selalu belajar. I belajar ni benda yang bagi I, sejak I duduk Australia, I banyak belajar benda-benda yang di luar kota saya. Maknanya di luar kotak saya. Maknanya saya ni, kalau dulu orang selalu memperlekehkan saya punya bahasa Inggeris. Saya tak kata Inggeris saya bagus. Tapi better daripada sebelum ini. Better sangat. Kita macam mana pun, kita kat sini kita kena cakap bahasa Inggeris untuk kita apa kita punya berinteraksi dengan orang. Sebab itulah kita kena belajar. Jangan malu. Jangan malu. Macam mana nak tahu orang tu laki tu? Kau ni laki. Tak habis-habis laki. Cuba dia tengok macam mana orang tu macam mana. Kau tengok orang kau, diri kau je. Asal aku bodoh sangat. Macam mana orang tu, macam mana laki tu. Macam nak tahu macam mana laki tu. Kau tak pernah tanya pula dengan kau macam mana bodohnya kau. Ah, macam mana tu? Macam mana ni? Macam mana ni? Jangan dapat bodoh dengan aku ni. Ah, betul tu orang sekarang dah dapat kerja dia, syukur. Macam-macam. Kan? Diorang konsert, ambil positive thinking, learning. You makan suplemen apa saja? Kau sekolah tak? Bagi sepatah dua untuk orang. Itulah dia. So, bila Sajat dah, orang kata apa tu, dapat kerja ni, Sajat happy lah. So, tak perlulah fikir-fikir korang kalau tanya Sajat. Sajat tak meniaga ke, tak apa, tak meniaga pun tak apa yang. I tak kisah. Asalkan kan, I kerja, kalau dapat seminggu, RM3,000, RM2,000 lebih, I dah happy lah. Siapa nak bagi? I buat dua kerja lah sekarang. And then casual tu bayar tinggi tau. You kalau buat kerja sebagai casual, bayar tinggi. Tak kisah. I suka sangat kerja. I love
I love sangat. Tak malu. Sebab bagi I, bila I kerja tu, I dapat berinteraksi dengan orang. I suka berinteraksi orang. I suka berisikan diri I. Orang G9 memang suka bekerja. Dia suka berkebun. Dia suka bekerja. Tak duduk diam. Ha, kalau bakar-bakar G9 ni memang macam tu. Rajin. Ha. Oh, orang kata 40 orang ambil. Ha. Sejak makan sayur tu dah lah. Bebe, betul tu je jenama. Ha. Setuju. Awak pandai berlakon tak? Betul tak je Australia kerja call kerja call girl? Betul ke saja kat Australia kerja call girl? Isyam ni? Isyam 88. Kejap eh, I nak pergi muka dia dulu. Isyam, kau tu muka kau tu dah macam keropok ubi. Isyam 88. Muka kau tu dah macam keropok ubi. Ha, kau pula letak belambang ke belakang tu dah macam ubi pisang dah aku tengok kau. Kau tu muka tak kena dengan bahasa. Kau tahu cerita mana? Muka kau tu tak jauh ke depan tau. Kau ni bagian-bagian belakang-belakang tabir je. Ha. Mana tahu kau cerita-cerita orang putih-putih ni. Ya Allah, muka macam keripik ubi. Muka macam, aku tak tahulah muka kau ni. Kalau kat sini ni, kau belakang-belakang kau bagian untuk cuci toilet je tau. Eh? Ha. Orang tak letak ke depan. Customer service pun benci. Ha. Pandai dia kata dapat kerja kau ke mana. Biasa muka-muka macam ni lah yang akan subscribe. Olifan. Muka macam ni lah. Muka-muka yang tak boleh pergi. Muka keripik ubi, muka ungka, muka macam apa tu, macam ikan belacak, muka macam ni lah, muka-muka macam lempeng pisang, ni lah dia, lempeng ke apa ke, macam ni lah. Muka macam ni lah yang akan suka subscribe, ni lah dia. Aku dah tahu dah muka-muka macam ni yang biasanya. Biasa kalau muka yang kecil-kecil, muka orang yang lawa, muka-muka macam ni lah yang akan kecil. Muka macam keripik ubi, ataupun muka macam, apa tu, kuih-kuih apa? Tak tahulah dia cakap. Aku kalau cakap kan, aku ni masuk neraka sebab mulut aku jahat. Aku kalau cakap, aku ni akan masuk neraka sebab aku jahat. Aku pedih kerana tu orang. Aku sakit kerana tu orang. Tapi kadang-kadang kita ni jangan buat baik sangat. Kadang-kadang dia kena ada jahat juga. Sebab apa? Sebab takkan kita je yang kena-kena kan? Kena-kena bahasa sikit muka dia orang ni. Muka macam akok. Tahu tak muka macam akok? Muka gitu. Kedek-kedek-kedek akok tu. Mudah tak? Muka mu tu, muka jenis akok. Mudah tak akok macam mana rupa? Akok tu rupanya memanglah tak comel. Tapi memang tak comel. Muka tak comel. Faham tak? Tak comel. Apa mu? Oh, tu mu Isyam. Lapar-lapar. Apa mu gitu mulut? Napem. Kan pandai je. Geram aku nampak je. Tak adalah, ada je dia dapat cerita. Dengan cerita saja jadi kolga kat sana lah. Apalah, tahu pula kolga. Kau duduk mana? Muka macam duduk kat dalam hutan. Tahu pula kolga kan? Belajar mana? Muka macam duduk dalam hutan. Tiba kata kolga. Tahu pula yang duduk hutan pasal kolga. Geram aku. Muka macam kuih aku. Muka skema pun tahu pasal Google kan? Geram aku dia buatnya. Kalau muka Zoe Refrain ke tak apalah juga. Ini muka. Dah habis makan sekejap. Dah habis dah makan yang sedap gila. Ini saya buat ayam masak kicap. Love sangat. Menambah-nambah kita. Ini dia. Prebiotik. Ni dah.
DSW. Prebiotik sekarang ada promotion. Harga dia RM42. $42. Sekarang cukup lebih je. Beli kat Priceline. Ni harga asal RM100. Sekarang ada promo. Beli 2 botol RM107. Bagus sangat. Dua-dua ubat ni bagus. Sajak memang makan. Dia mencerahkan wajah. Untuk prebiotik dia reset khusus dalam badan. Dia buat kita senang nak tidur. Kita tak, macam kita akan lebih relax. Perut kita tak akan meragam. Dia kill the bacteria. Bacteria-bacteria yang jahat. Lepas tu pula, Sajak dia tanya bagian kat farmasi. Dia beritahu kat Sajak, prebiotik ni you boleh ambil sekali dengan ubat-ubat suplemen kecantikan. Apa-apa. Sangat bagus. Sebab dia akan, bila dia bunuh kill bacteria-bacteria yang jahat, yang ini dia akan masuk. Dia akan masuk, dia akan menocok. Dia akan tendang. Dia akan bagikan kecantikan. Dia kembalikan kesempurnaan. Dia akan kembalikan kebahagiaan yang ada dalam wajah kita. So, wajah kita akan lebih lagi berseri, lebih cantik, lebih ikhlas. Lebih, orang kata, kolagen-kolagen tu dia akan booster. Dia akan tendang-tendang kolagen tu. Cantiklah kita. Ha. Orang tak nak cantik. Cantik kan? Berapa tu, Jad? Yang ni harga dia $42. Harga asal. So, kalau dia 20% discount. 30 lebih rasanya. Yang ini harga dia, harga asal RM100, RM100. Kalau sekarang ada promo, beli 2, RM107. Belilah kat TikTok. Sajak kalau boleh beli kat TikTok, Sajak beli kat TikTok. Sebab tak boleh beli kat TikTok. Sajak kalau boleh beli kat TikTok benda ni, Sajak beli. Tapi Sajak kena bagi duit tu kat adik Sajak. Adik Sajak yang akan beli untuk Sajak. Kalau kita boleh kurus ke? Prebiotik, kalau kau beli, kalau kau ada RM50, prebiotik tu harga RM49. Kau tengah RM1. Kau makan prebiotik tu tapi kau tak makan nasi. Kurus lah. Kurus dia kau. Kurus dia, kurus. Aduh. Boleh kurus tak? Poket pun ikut kurus. Poket baju semua kurus semua. No. Dia buangkan bakteria jahat. Bukannya buang lemak-lemak jahat kau. Kau ingat benda ni nak nak melayan kau punya lemak-lemak dalam badan tu? Memang tidak lah. Dia akan buangkan bakteria-bakteria kan. Itu sajalah. Tapi prebiotik ni dia macam, dia ada dua function. Yang satu tu 32. Yang tu untuk otak-otak. Mana otak macam lupa balik rumah bini nombor 2 ke. Apa balik bini nombor 1 ke. Lupa balik jalan rumah ke. Lupa muka tengok muka-muka bini ke. Lupa muka anak ke. Lupa nak bayar zakat ke. Lupa nak kau bagi yang 32 tu. Sebab dia untuk pemikiran-pemikiran yang dah lupa. Lupa letak kunci ke, letak apa ke, bagi yang tu. Tapi kalau usus kau tu macam beranak-anak, hati busuk, tiba-tiba tengok orang masa sakit mata, sakit jiwa, macam tak boleh tengok orang bahagia, makan yang ni. Prebiotik ni dia akan buang saka-saka yang mana macam tengok orang tu, aku tak senang nak order ni, beli kereta je. Bulan ni beli kereta, bulan depan beli kereta, bulan hujung tu beli kereta, beli kereta langgar, kereta lori, kereta tu, kereta ni, jenazah, semua kereta dia beli. Aku tak senang. Kalau hati kau tak senang, kau makan ubat ni. Dia akan cuci dah semua bakteria-bakteria yang jahat tu dalam badan tu. InsyaAllah, kau akan lebih positif sikit, cerah sikit masa depan kau tu. Lepas tu kau boleh makan lah ubat-ubat cantik-cantik. Lagi nampak putih bersih kan. Sebab muka tu dah banyak hitam sangat. Sampai hati hitam, muka terkeluar pancang hitam dia tu. Kau makan lah ubat-ubat yang jenis whitening ke pun. Cerah lah balik macam tu. Lepas tu mana yang contoh pula, yang 32 tu, dia macam-macam tiba lupa muka bini, muka anak, tiba lupa ingatan jalan lah apalah kan. Lupa nak bagi duit untuk anak ke, macam duit nafkah ke apa ke. Dah bagi ke bulan ni? Ni lupa lah, dah setahun lupa dia tak bagi. Dia kata bukan sebulan lah. Bukan sebulan, wah, ini dah setahun tak bagi. Ya ke? Rasa macam sebulan tak bagi. Bagi ubat yang macam tu. Kadang-kadang benda yang tu kita kena bagi ke? Sebab ni memang, bukanlah kita tak nak. Kita kena bagi juga benda macam tu. Mana tahu tiba kata mama main kata, rasa macam dah main dah. Kata, aku tak bagi saya zahir dan batin. Ya ke? Rasanya batin dah bagi. Memang dah bagi. Awak je keluar. Saya tak keluar.
Oh ya ke macam tu. So bagi ubat macam tu biar dia ingat sikit mana dia entah dia keluar ke tidak ke kan. Tahu dia tanya kata tiba, awak ni mana pergi ni mana? Rupanya terkencing atas katil ke. Bila makan ubat tu baru teringat mana-mana nak kencing. Kena kencing bila air ni kencing mana-mana rata kencing. Bagi ubat macam ni bagi pulihkan semangat dia tu, pulihkan ingatan dia tu kan. Jangan dia asyik terkencing je. Usus ni dia bagus lah mana-mana yang kerap-kerap, lutut longgar ke apa kan. Eloklah tu dia buang bakteria-bakteria tu biar ketatkan balik apa tu urat-urat tu. Supaya jangan longgar asyik apa? Asyik terpancut je. Asyik tembak sampai hancing keluar. Kita dah masuk umur pun malu. Asyik kecuik apa tu cepat tercuik je macam mana. terpancut air kencing lah longgar urat tu. Setan lah. bodoh lah. Dengan korang ni aku kena walau-walau bodoh baru korang happy, enjoy. Jadi nanti baru boleh buat tidur kan. Nanti dah gelap. Baru boleh tidur. Macam tu lah. Sebab korang ni kita jangan cakap ada bahasa-bahasa doktor. Sebab bila kita bagi bahasa doktor, korang jadi lagi bodoh. Sebab bahasa-bahasa doktor ni hanya orang yang terpandai-terpandai yang akan faham, yang tahu. Tapi untuk korang ni, kena bagi bahasa-bahasa yang jenis macam ada sedikit-sedikit, macam lucu-lucu sikit, macam jenaka ni. Baru korang boleh masuk benda tu, baru korang faham. Betul lah, aku terpancut lah itu. Macam tu, terkucil kan. Betul lah, tadi aku tergelak-gelak, terkucil kencing, terkucil kentut kita. Dia sampai tergelak tu macam, tertembak tahi. Sebab tak kuat kan? Kerana urat bontot tu ke urat apa pundi kencing tu tak kuat. Gelak-gelak sebab terkencing. Macam tu lah. So memang kena bagi nasihat tu dengan penuh apa mencuri hati. Jadi lagi bodoh. Awak nampak lain dah. Kurus macam ni. Lupa kentut. Saya macam mana rasa jadi artis. Tak rasa jadi artis. Saya ni buat apa nak. Kalau jadi artis takkan aku kerja dekat dalam press line. Jadi artis ni takkanlah saya jadi macam kerja dekat bahagian Dior. Dulu saya video Dior serve I tau. I nak yang tu. I nak yang ni. I nak tu. Macam tu je. Sekarang I serve orang. So kalau korang datang kat tempat Dior, I serve you. Kelas tak? You datang kat Dior dekat Australia kan, tiba-tiba, yang serve sajat ni, sorry. Kalau korang datang Dior tempat sajat, tiba-tiba ada orang lain kan, sorry, can I request? I want that girl to serve me. Kau pilih sajat tau. gitu. Nanti mak bagilah gift ke apa-apa, minyak wangi ke apa ke. Kau pilihlah mak, no. Biarlah mak layan kau. Kan, mak bagilah nanti perfume ke, gitu. Tak adalah. Kerja apa pun tak apa. Janji halal Allah Maha mengetahui. Ya, tapi saja terkenal. Kau tak beli kendi warna apa? Saja I love you. I love you too. Saja terkenal di seluruh Sarawak. Saja okey ke? Macam sedih. Tak ada sedih lah. Kenyang. Perut dah kenyang. Happy lah. Thank you, Jad. Masih sekostum dengan Izzah dulu. Itu bos dia ke, Jad? Kita masih. Ada promo kan sekarang kan? Kita adik kita bagi tahu ada promo sekarang. Dua botol. Kita dah beli dah. Kita bagi duit dekat adik kita. Macam transfer wise. Kita transfer duit kat adik kita tadi kat Maybank. Beli 10 botol. Dia kita bayar untuk 5 tapi dapat 10. 1.17 kan? Apa? Beli 2 promo 1.17. Dapat 10. Siapa nak bagi? Sajak lifestyle tu perutnya elok kecat. Tak elok lah dik. Sebab kena keluar duit. Kalau free tak apa. Adik makan je ubat hospital senang. RM1 je bayar. Benda-benda beli ni tak elok dik. Niat setan. Setan nasib bisik-bisik. Belilah. Keluarkan duit tu sikit. Beli je. Membazir dik. Kau beli je makan je ubat-ubat yang ada hospital kerajaan je cukup. Bayar je RM1. Tak payahlah kau nak beli-beli ni. Tak elok sebab dia keluar duit. Benda yang keluar duit ni semua tak elok. mana ada elok? Benda keluar duit elok ke? Aku nak tanya tu, benda yang keluar duit ni elok ke?
Dia rasanya free. Dia elok kan. Kalau duit ni mana dia elok? Tak elok. Botol tak nampak ni. Betul, benda yang beli-beli ni semua tak elok. Mana ada elok? Ha, yang elok ni semua ni melalui putih. Ha. Bila keluar je duit, okey ke nak makan tu? Entah takut nanti sakit buah pinggang ke apa. Tak perlu sakit buah pinggang, sakit hati. Keluar duit. Aku keluar duit banyak, sakit hati aku. Kenapa? Mahal. Ha, ya, kalau itu makan buat hospital lah RM1. Ya ke? Murah. Hati tak sakit. Apa sakit? Setuju tak apa saya cakap? Ha, hati tak sakit. Betul. Ya. Yeah. Jahat kau, Cat. Tak elok lah, dik. Tak elok. Ya, yeah, Cat, apa jiran tu tolong itu hari tu? Apa cerita? Cat tak habis-habis. Cat, pindah rumah ke, Cat? Uh-huh. Sis, praktis dengan lelaki Melayu ke, je? Gambar air terbaru tu kan lelaki Melayu. Gambar air berdua dekat Instagram air tu kan lelaki Melayu. Oh, you lelaki Melayu. Ya, yeah, Jad, I tengah promo 8 free 2. Oh, ya ke? 8 free 2? Beli 8 free 2? Jad, kau buruk. Sama lah, kita pun masih ada. Memang sedap. Promo 8,305. Oh, ya ke? Murahnya. Oh, beli 8 free 2. Eh, murahnya. Kejap, nanti sahaja mesej adik sahaja. Sebab dia yang beli. Kita banker je. Kita banker je. Awak bagilah kita 2. Free tu jangan bagi 2, bagi 4 lah. Orang tanya kita share. 4 lah awak. Minta 4 lah awak, 14. Ha, 2 tu dapatlah 12. Tak malu minta kat founder. Murah lah tu. Ha. Bagilah awak. Awak. Ya. Yeah. Bagilah kita lagi 2. Jangan bagi free 2, 4 lah. Dah ni. Orang tanya kita share. 2 tu bagilah kita. Ya. Yeah. Sedap ke tiap nana? Ya Allah, sedap dia. Tak tipu. Sedap. Memang sedap. Tak tipu. Korang belilah. Orang Melayu kita jual. Orang Melayu kita jual eh. Ha, belilah. Memang sedap. Tak apalah jadi banker. Semoga syurga tempat kau, Jad. Tak apalah jadi banker. Jad masih mampu eh. Ha, ubat apa tu, Jad? Dia ubat yang ni. Apa macam... Ubat-ubat macam suami akak lupa balik rumah ke. Lupa bagi duit rumah ke. Duit dapur ke kan. Akak bagi ubat ni, Kak. Ubat ni dia akan tenangkan kepala. Abang, abang kenapa ni? Abang dah nyanyuk ke, bang? Kata. Tak adalah. Abang jangan jangan buat lupa eh. Duit belanja rumah ni. Ha, sakan saya je. Ini abang. Ha, bagi ubat ni kat abang tu. Nanti dia akan ingat. Kalau dia masih lagi otak-otak biol ke, maknanya something wrong lah tu. Kalau yang bagi ubat apa dia macam nyanyuk-nyanyuk lagi apa semua, itu betul-betul nak, orang kata apa tu, biasa tu 44 hari tu memang perangai dia akan berubah tu. Tu memang nak dah nampak dah ni, memang nak pergi dah ni. Patutlah lari perangai. Dulu arwah tu baik orang. Aduh. Jap. Pongok lah. Yelah, no. Buat-buat lupa apa semua. Itu maknanya. Maknanya apa? Maknanya dia nak jadi biawak hidup. Dia dah buat lupa-lupa bayar duit tu. Lupa-lupa bagi duit dapur. Dia dah mula dah. Kita je pula kena beli bahan dapur. Kita lah kena bayar bil elektrik. Kita lah kena bayar telefon. Kita lah. Semua benda dia dah lupa nak bayar. Tugas-tugasan tu semua dia bagi kat kita. Ha, so maknanya kita kena panggil dia arwah. Dulu arwah baik orangnya. Sekarang arwah. Dia macam dah pergi ke alam nyata. Cakap apa lagi kan? Kau nak cakap apa lagi no? Ha.
So kata, kata nak nas tau apa nama? Premium Pineapple Tart. You all menunggu telefon dia 014-66-38-397. Saya jelah kata dah, you punya apa, you punya kuih tart you ni dah sampai selamat. Memang elok je, tak pecah pun kuih tart dia. So memang elok lah. Sebab itu saya suruh dia hantar satu je. Dia hantar saja dalam 5 balang. Saya kata jangan hantar 5 balang, hantar satu je dulu. Tengok lepas ke tak. Alhamdulillah dah lepas. Tak pecah pun kuih tart dia. Terlebih makan yang masak kicap lah ni, kan? Sampai sampai gelap. Elok ke toner Euphora tu, Jad? Okey, alhamdulillah. Okey. Kalau tak okey, takkanlah air muncul, kan? Ha, you nampak ada apa-apa tak wajah air? Takkan? Ha. Cantik memang tidak boleh dibincangkan lagi. Ha. Ya, yeah, lawa kening. Sajat bunyi apa cantiknya? Cantik ke air burung Sajat? Ada orang kata burung Sajat tak lawa. Tak takut ke tinggal seorang? Eh, tak, berdua lah takut kena cocok. Seorang tak kena cocok. Kalau berdua kena cocok, dik. Mana ada orang kalau tinggal dengan jantan-jantan panjang je kita. Berdua lah kita risau. Takut tercocok. Engkau suka sangat duduk berdua, memang kau suka dicocok. Aku ni masih ada maruah, takut dicocok. Ha, betul tak? Ha, macam ni, macam ni lah eh. Kau ada anak perempuan, tinggal dengan Johan. Johan lah, lelaki tu contoh nama Johan. Mana risau? Kau letak anak perempuan kau seorang kat rumah ke atau bersama Johan? Ah, jangan ingat, dik. Ah, berdua tu, neraka tu panas. Syaitan tu berbisik. Berbisik-bisik. Ah, eh? Berbisik-bisik. Ah. Ah, jangan ingat nanti. Ah, nanti dia pandang kau, dia kau pandang dia. Ah, betul tak? Duduk seorang, no. Duduk, kita duduk seorang, hantu tengok, hantu tak cocok. Yang cocok kita tu adalah manusia. Hantu takkan cocok. Eh? Takkan cocok kita. Biasanya, yang cocok tu manusia yang perangai macam hantu. Hantu takkan cocok manusia. Ha, ingatlah tu. Hai. Oh, ya ke kita jumpa kat Color Beach? Yalah. Hari kita jumpa lagi, ya. Pandai saja buat lawak. Okeylah, you on. I nak tidur, I nak mandi ni. Terima kasih tau. I ni kalau lagi lama I buat ni, lagi mengarut. Thank you for the like. Thank you so much, TikTok. Thank you so much to all my follower in TikTok. 1.2 million likes. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. I'm very, very appreciate. Nanti saya akan buat live lagi, okay? Ya, yeah, saya nak ikut mandi, Chad. Awak nak tengok apa? Awak nak tengok. Awak nak tengok 7 keajaiban dunia ke? Tak baik. Kita tak adalah sampai ke situ pula nak tunjuk 7 keajaiban dunia. Tak baik awak ni. Jahat mulut. Pancut muka saja. Sial je. Okay lah, bye.